Yang sahih di berita RTM, sahih dan berimbang. Berita perdana edisi Jumaat 27 Mei 2022. Saya Fathil Hidayat Ghazali. Dan saya Farhatul Asyati Osman. Berikut paparan utama malam ini. Pertemuan bersejarah perkukuh hubungan Malaysia-Jepun genap 40 tahun dasar pandang ke timur. Pembinaan lebuh raya PEN Borneo Sabah dipercepat guna peruntukan Kerajaan Persekutuan. Assalamualaikum, salam keluarga Malaysia. Kuala Lumpur, Tokyo sepakat makmur hubungan, fokus kerjasama komprehensif. Kemuncak lawatan kerja rasmi Perdana Menteri ke Jepun, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mengadakan pertemuan bilateral bersama Perdana Menteri Jepun, Fumio Kishida, lewat petang tadi waktu tempatan. Pertemuan pertama kedua-duanya berlangsung mesra kira-kira setengah jam di Pejabat Perdana Menteri Jepun di Tokyo. Laporan Azma Abdul Wahab. Perdana Menteri dalam ucapannya merakamkan penghargaan atas hubungan diplomatik 65 tahun yang berjaya serta sokongan Jepun sepanjang dasar pandang ke timur yang berlangsung selama 40 tahun lalu. Kishida dalam ucapannya juga mengalu-alukan kerjasama Malaysia, terutama dalam menjayakan bidang-bidang dalam kerjasama Free Open Indo-Pacific, FOIP. Ia pertemuan pertama Datuk Seri Ismail dan Kishida semenjak kedua-duanya menjawat jawatan Perdana Menteri. Pertemuan turut disertai delegasi Malaysia yang lain termasuk menteri-menteri kabinet. Membuktikan keyakinan kedua-dua pihak, kerajaan Malaysia dan Jepun memuktamadkan tiga memorandum kerjasama MOC dalam tiga sektor utama disaksikan sendiri kedua-dua Perdana Menteri susulan pertemuan bilateral. MOC melibatkan Kementerian Ekonomi, Perdagangan dan Industri mengenai industri pesawat, diterajui Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI, kerjasama rangka kerja asas bagi maklumat pengoperasian sistem sumber manusia asing berstatus pekerja mahir, diterajui Kementerian Sumber Manusia, dan kerjasama Kementerian Pendidikan, Budaya, Sains dan Teknologi mengenai golongan belia yang diterajui Kementerian Belia dan Sukan. Mengulas lanjut sasaran memorandum kerjasama berkenaan, Menteri Kanan Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Muhammad Azmin Ali yakin Jepun turut berkongsi hasrat yang sama dengan Malaysia untuk terus meneroka potensi daripada kejayaan hubungan perdagangan dan pindahan teknologi antara kedua-dua negara. Buktinya dalam tempoh Januari hingga Mac tahun ini, jumlah perdagangan Malaysia-Tokyo meningkat kepada RM56 bilion, iaitu peningkatan 13.1% walaupun dalam keadaan keadaan dunia masih lagi berdepan pandemik COVID-19. Begitu juga dalam bidang lain, kerjasama seumpama itu amat penting untuk Malaysia membuat persediaan, terutama ketika revolusi industri 4.0 dalam semua sektor untuk tempoh 10 tahun akan datang. Kita telah mencapai persetujuan di mana satu memorandum persefahaman telah pun ditandatangani di antara Malaysia dan Jepun memperkasakan aktiviti aero angkasa di Malaysia. Dan ini membuktikan bahawa Malaysia terus kekal sebagai hub untuk industri yang berteknologi tinggi, khususnya aero angkasa, yang menjadi paksi utama dalam rancangan Malaysia ke-12. Dan antara aktiviti yang akan diberikan tumpuan adalah aktiviti MRO dan juga aktiviti hiliran aero angkasa yang lain, dan ini memberi peluang kepada syarikat-syarikat PKS di Malaysia untuk terlibat dalam rantaian bekalan untuk industri aero angkasa ini. Antara perkara yang telah kita sama-sama bincangkan adalah untuk kita bekerjasama dalam usaha untuk mendapatkan ataupun melatih sukarelawan dalam menghadapi bencana
terutama sekali di Malaysia ini bencana banjir, dan juga dari segi kesukarelawanan dalam penganjuran pasukan antarabangsa. Kita semua tahu bahawa Jepun baru menganjurkan sukan dengan begitu berjaya walaupun dalam waktu pandemik, dan Malaysia ditawarkan untuk menjadi tuan rumah sukan SEA pada tahun 2027. Saya fikir ini juga satu perkara yang penting kita dapat kita pelajari daripada negara Jepun ini. Dari segi dasar, kita telah setuju supaya 1,000 belia daripada Malaysia dihantar ke negara Jepun untuk menjalani latihan khas, on the job training, di mana sepanjang mereka di Jepun mereka akan dibayar gaji yang lumayan. Pada masa yang sama mereka akan dibekalkan dengan latihan untuk mengurus dengan teknologi yang canggih. Ini satu usaha yang baik di mana kita lihat program ini akan jalan selama 5 tahun. Selepas 5 tahun mereka akan kembali ke tanah air kita, dan ini akan membuka ruang untuk syarikat-syarikat dari Jepun untuk mula beroperasi di Malaysia. Dalam lawatan kerja rasmi Perdana Menteri ke Jepun, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob hari ini mengadakan pertemuan bersama prospek perniagaan bersama syarikat-syarikat terkemuka di Jepun. Paling utama sasaran Perdana Menteri adalah menarik sebanyak mungkin pelaburan ke dalam negara, mewujudkan peluang pindahan teknologi, seterusnya dapat mencipta peluang pekerjaan kepada rakyat Malaysia. Antara pelaburan yang dimuktamadkan ialah daripada syarikat pembuatan peralatan semikonduktor ROM Wako yang menambah pelaburan hampir RM1 bilion di Malaysia. Pertemuan berlangsung dalam dua sesi, iaitu bersama empat pemain utama Jepun, iaitu ROM Wako and Company Limited, Mitsubishi Power Limited, Mitsui Fudosan and Company Limited serta Japan Malaysia Economic Association JAMICA yang telah sedia ada di Malaysia dan ingin melebarkan lagi operasi. Masing-masing dihadiri Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Syarikat. ROM Wako merupakan syarikat terbesar pembuatan peralatan semikonduktor dunia yang telah beroperasi di Malaysia sejak 1989 menerusi anak syarikatnya ROM Wako Electronics Sdn Bhd di Kelantan. Dalam sesi pertemuan berkenaan, Perdana Menteri turut menyaksikan pemberian surat pengesahan tawaran insentif di antara Ketua Pegawai Eksekutif Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia, Dato' Arham Abdul Rahman, dan pengasas dan pengerusi ROM Wako, Dato' Yusuke Roshioka. Datuk Sri Ismail turut bertemu dengan kepimpinan utama 23 syarikat Jepun daripada pelbagai latar belakang yang mempunyai potensi untuk meneroka bidang baru pelaburan di tanah air. Sesi pertemuan dan perbincangan diatur bagi memberi peluang kepada pelabur-pelabur Jepun yang mempunyai potensi untuk mengembangkan lagi perniagaan di Malaysia dapat berbincang secara langsung dengan Perdana Menteri mengenai perancangan pengembangan operasi mahupun tawaran pelaburan baru. Dalam sesi bersama 23 kepimpinan tertinggi syarikat-syarikat Jepun, Perdana Menteri berkesempatan mengenali rapat Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif Syarikat yang kebanyakannya terlibat dalam kesemua latar industri di Jepun, termasuk industri minyak dan gas serta perkhidmatan. Perdana Menteri telah menyatakan komitmen kepada syarikat-syarikat berkenaan untuk sentiasa memudah cara dan membantu melicinkan proses pelaburan di Malaysia melalui Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia MAIDA dan Perbadanan Pembangunan Perdagangan Luar Malaysia MATRID yang ada di Jepun. Dalam sesi sama, Datuk Sri Ismail turut menyaksikan penyerahan surat niat oleh Universiti Malaysia Kelantan UMK diwakili Timbalan Ketua Setiausaha 1 Kementerian Luar, Datuk Amran Muhammad Zain, kepada Eugelina Company Limited dan Livernes Company Limited. Mitsubishi Power Limited, syarikat yang membekalkan perkhidmatan rangkaian penyelesaian tenaga di Malaysia, menyatakan hasrat untuk mengembangkan operasi sedia adanya di Malaysia, seterusnya melaksanakan pindahan teknologi yang diyakini dapat memberi manfaat kepada syarikat dan rakyat Malaysia. Manakala JAMICA merancang ingin mengadakan seminar dasar pandang ke timur di Malaysia pada Ogos nanti. Ia selaras dengan hasrat Malaysia yang masih ingin menerokai peluang-peluang baru yang boleh ditawarkan negara matahari terbit itu, terutama dalam pasaran perpindahan teknologi dan kepakaran terkini Jepun. So investment itself, well, in order to provide the operation and maintenance service for our advanced gas turbine,
it's really need to talk with the local companies in terms of the labor support and in terms of the technician support. And also we'd like to provide our capacity building. So in future, we'd like to talk with various possibility with the local company in such way. I strongly believe that the two countries, you know, future is very strong, and we have so many things need to do to strengthen the economy in two countries. Especially, you know, I would like to focus on the new generations to create the new relationship between two countries. Bagi mempercepat pelaksanaan projek lebuh raya Pan Borneo, baki 19 daripada 35 pakej kerja WP dalam fasa pertama di Sabah akan dilaksana menggunakan peruntukan Kerajaan Persekutuan. Ia tidak akan dilaksana menerusi inisiatif pembiayaan swasta PFI seperti di cadang kerajaan negeri. Menteri Kanan Kerja Raya Datuk Seri Fadilah Yusof berkata, kaedah pelaksanaan dan perolehannya telah dimuktamadkan Kementerian Keuangan. Jelas beliau, kementeriannya komited untuk mempercepat pelaksanaan WP pembinaan lebuh raya Pan Borneo di Sabah. Fokusnya tertumpu kepada WP28, 29, 30 masing-masing membabitkan kerja naik taraf Jalan Sandakan Batu 32 Moinot, Jalan Moinot Sapi Nangoh dan Jalan Sapi Nangoh Sungai Bauto. Tumpuan turut diberi terhadap keadaan Jalan Raya Telupit memandangkan ia merupakan laluan utama menghubungkan daerah Pantai Barat dan Timur Sabah. Bagaimanapun, usaha membaik pulih laluan Telupit tidak dapat dijalankan kerana melibatkan kos yang tinggi. Dan sudah pasti cabaran utama kita ialah bagaimana kita nak maintain ataupun menyenggara jalan Telupit ini yang merupakan jalan yang dah tempoh hayatnya dah habis. Apakah strategi? Kalau mengikut strategi JKR Sabah, mereka nak menumpukan membina jalan baru. Sebab peruntukan kalau kita nak membaik ataupun membaru buka jalan ini, kos yang agak besar. Tapi lepas itu jalan ini nanti akan dibuka untuk membina, memberi laluan jalan pembinaan jalan Pan Borneo. Jadi apa yang dah dilakukan oleh JKR Sabah ialah untuk memastikan dua lorong jalan baru nanti dibina dulu, barulah kita akan membaru muka, reconstructlah jalan yang lama ini. Terdahulu beliau meninjau WP27 melibatkan kerja naik taraf jalan dari Kampung Lot M ke Batu 32 Sandakan sepanjang 18.1 km sempena jelajah FT Roadpedia Kementerian Kerja Raya. Program 3 hari mulai hari ini bagi meninjau status projek pembinaan lebuh raya Pan Borneo Sabah dan isu penyenggaraan jalan persekutuan. Usaha menggalakkan pelaburan langsung domestik DDI perlu dibuat secara agresif menyamai inisiatif merancakkan pelaburan langsung asing FDI. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi Dato' Sri Mustafa Mohamad berkata, kedua-dua aspek itu amat penting dan saling melengkapi dalam menyokong pertumbuhan ekonomi negara. Bagi mengimbangi sumbangan DDI dan FDI, kerajaan akan terus bekerjasama rapat dengan sektor swasta ke arah mewujudkan persekitaran perniagaan mesra pelabur asing dan domestik. Ini termasuk mengadakan libat urus dan perbincangan terbuka bagi mendapatkan maklum balas daripada komuniti perniagaan serta pelaburan. The government recognizes the need to enhance private investments to realize its vision of achieving high income nation status by the year 2025. The goal is for private investments to increase by about 3.8% per annum during the 12th Malaysia Plan period compared to 1.2% per annum in the 11th plan. Beliau berucap pada forum bagaimana merancakkan semula pelaburan langsung domestik, anjuran Dewan Perniagaan dan Perindustrian Kebangsaan Malaysia NCCIM secara maya. NCCIM katanya telah mengemukakan beberapa cadangan bagi memperkasa pelaburan domestik dan Majlis Tindakan Ekonomi akan meneliti perkara berkenaan.
Bagi memastikan syarikat atau industri kecil dan sederhana IKS terus berdaya saing, asas pengkomersialan harta intelek IP terus diperkasa. Ini terutama ketika peralihan era pendigitalan. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Datuk Sri Alexander Nanta Linggi berkata, secara dalam talian pengukuhan ekosistem harta intelek IP melalui Majlis Pengkomersialan Harta Intelek IIPCC akan berkembang maju sekaligus menarik pelabur luar dan meningkatkan perdagangan domestik. This moment right here is marked as a crucial moment, a moment for us to place our focus on the important role of IP and its impact on our nation's economic development. It will be the fuel to the country's creativity and innovation. Sementara itu, Pengerusi Perbadanan Harta Intelek Datuk Sri Razali Ibrahim berharap masyarakat terutama mereka yang terlibat dalam perniagaan perlu peka terhadap kepentingan melindungi harta intelek kerana setiap idea kreatif amat bernilai. Memulakan perniagaan, kita kalau boleh nak mewujudkan kesedaran bahawa perlindungan kepada harta intelek, pemilikan kepada harta intelek juga merupakan perkara asas dalam memulakan perniagaan. Kerana ramai yang tak tahu dan ramai ingat bila daftar dengan syarikat, perkara ini semua telah dilindungi. Beliau ditemui selepas merasmikan persidangan antarabangsa MAIPCOM 22 di Ibu Negara. Buat pertama kali, Malaysia terpilih menjadi tuan rumah persidangan yang bakal disertai lebih 1,000 peserta dari 23 negara secara hybrid. Pelbagai topik akan dikupas seperti pertikaian IP tradisional dan bukan tradisional, topik wang tidak sepiawaian serta IP dalam era 4.0. Bank Islam telah menyalurkan sejumlah RM761,000 kepada Dana Anak Yatim Sedakah House. Ia bertujuan untuk menjaga kebajikan dan pendidikan lebih 50,000 anak yatim di negara ini. Bertemakan From Cradle to Graduation, Ketua Pegawai Rangkuman Keuangan Kumpulan Bank Islam Muhammad Nazri Cik berkata, dana tersebut bakal dimanfaatkan kepada anak yatim bermula daripada bayi hingga remaja khusus bagi memastikan golongan itu tidak tercicir sekaligus mampu melanjutkan pengajian hingga peringkat ijazah. Mulakan dengan menyalurkan RM761 di atas semasa pelancaran tadi, termasuklah pembiayaan pendidikan untuk 30 orang kanak-kanak di peringkat pendidikan yang pelbagai dan beasiswa derma siswa untuk 30 kanak-kanak anak yatim di peringkat universiti, geran penambahbaikan infrastruktur di rumah anak yatim, 11 rumah anak yatim di Selangor, Kuala Lumpur dan juga di Perak. Sedakah House menerusi kerjasama dengan Orphan Care Foundation, Pertubuhan Kebajikan Anak Yatim Piyatim serta Youth Empowerment Foundation YEF menyasarkan kutipan dana kekal sebanyak RM1 bilion menjelang 2040. Menyumbang 20% akan terus disalurkan dan 80% akan dikekalkan untuk dana kekal bagi mencapai jumlah RM1 bilion pada tahun 2040 tersebut. Jadi tahun 2040 tersebut, dana tersebut akan memberikan kesan lestari kerana kekal terus dilaburkan dan terus menjana pendapatan. Selain itu, sehingga April lalu, Sedakah House turut membantu 229 peniaga mikro melalui program pembiayaan mikro bangkit yang berjumlah RM2.8 juta. Beliau berkata demikian selepas Majlis Pelancaran Dana Anak Yatim Sedakah House di Ibu Negara. Bagi yang ingin menyumbang, boleh menyalurkan sumbangan ke akaun Sedakah House Orphan Fund di Bank Islam menerusi akaun 140-140-101-888-88. Untuk maklumat lanjut, layari laman web Sedakah House di www.sedakahhouse.com.my.
Perhimpunan Kesihatan Dunia WHA ke-75 sebulat suara menerima keputusan mengenai keadaan kesihatan di wilayah Palestin termasuk di Baitul Maqdis Timur dan Golan Syria yang diduduki Israel. Ia hasil laporan salah satu jawatankuasa pada persidangan itu yang diluluskan tanpa sebarang pindaan. Keputusan berkenaan dibacakan Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin yang juga naib Presiden WHA ke-75 ketika mempengerusikan sidang WHA hari ini. The first resolution is entitled Scale of Assessments 2022 to 2023. The second resolution is entitled Status of Collection of Assessed Contributions, including Member States in Arrears in the Payment of Their Contributions to an extent that would justify invoking Article 7 of the Constitution. Once again, I put it to the Health Assembly to adopt this decision and the two resolutions. Is the Health Assembly ready to adopt the decision and the two resolutions? WHA ke-75 berlangsung mulai 22 hingga 28 Mei di Geneva, Switzerland. Ia bertemakan Health for Peace, Peace for Health. Jabatan Penyiaran di setiap negeri disaran menubuhkan pasukan mengkaji kandungan program yang mampu membawa Radio Televisyen Malaysia RTM ke hadapan. Ketua Pengarah Penyiaran Datuk Cik Roslan Cik Daud memberitahu kajian tersebut merangkumi pemerhatian kepada elemen-elemen yang perlu dimasukkan untuk penambahbaikan. Datuk Cik Roslan berkata, walaupun bukan dalam bentuk lonjakan, ia boleh dilaksana dalam bentuk anjakan, iaitu bergerak ke hadapan untuk membolehkan transformasi yang lebih segar daripada aspek kandungan siaran yang lebih berkesan. Beliau turut menyentuh peranan Jabatan Penyiaran sebagai medium kerajaan yang sangat penting kepada masyarakat dengan maklumat yang disampaikan betul, tepat dan sahih. Datuk Cik Roslan ditemui dalam Majlis Perhimpunan Dui Bulanan RTM Sarawak di Kuching. Beliau turut berkesempatan menyaksikan perasmian program Juh Bermukun 76 jam tanpa henti di Auditorium P. Ramli RTM Kuching. Perasmian disempurnakan Menteri Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah. Penganjurannya bersempena ulang tahun Hari RTM ke-76 dan sambutan 100 Hari Kementerian Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak. 76 peserta mukun terlibat sepanjang persembahan bukan sahaja melibatkan peserta mukun seluruh Sarawak, malah turut disertai pemukun Sabah dan Labuan. Persembahan juga disiarkan secara langsung di platform media sosial Facebook RTM Sarawak serta semua saluran radio RTM Sarawak. Program bermukun ini pernah dianjurkan pada tahun 2004 dengan catatan 50 jam tanpa henti. Ujian untuk Harimau Melaya malam ini dan ada nasihat untuk Harimau Muda. Ya, laporan penuh bersama Azam Hussein. Silakan. Azam. Harimau Melaya layan kunjungan Brunei malam ini. Skuad Harimau Muda perlu lupakan kisah pahit di Hanoi. Juga Fahatul. Assalamualaikum, salam keluarga Malaysia. Edisi Sukan kita mulakan dengan perkembangan ini. Malaysia turun ke Stadium Nasional Bukit Jalil malam ini bagi perlawanan persahabatan Tier 1 menentang Brunei malam ini. Bagi pertemuan itu, jurulatih Harimau Malaya Kim Pan Gon mengumumkan sudah bersedia untuk mencuba taktikal baharunya. Menurut Pan Gon, percubaan itu bagi melihat keberkesanannya dan jika berjaya, Malaysia akan memiliki lebih variasi permainan. Ia antara fokus utamanya sebelum menghadapi perlawanan berikutnya menentang Hong Kong pada 1 Jun dan seterusnya bersaing di kelayakan Piala Asia 2023 bulan depan. We will try to put implement for this new weapon to see, but maybe you know, cannot be perfect. Maybe if they show us very positive things, I think time to time
I begin to live completely, so that our team have a lot of different kind of approach to the game. Tambahnya, antara tumpuan lain adalah untuk membangunkan DNA Malaysia dalam permainan selain menerapkan falsafah bola sepak Malaysia di dalam pasukan. Bagi pasukan Brunei pula, mereka akui turun beraksi dengan serba kekurangan memandangkan kurangnya persiapan selain jodoh yang tidak panjang bersama Ketua Jurulatih Datuk K. Rajagopal. Seperti diketahui, sekiranya pasukan-pasukan mana pun kalau nak buat persediaan seperti melawan Malaysia, sepatutnya kita membuat persahabatan. Jadi ini kerana masalah-masalah yang bersangkut paut dengan SOP negara. Jadi kita tidak dapat membuat apa-apa. Apa yang penting kita training secara terbaik untuk persediaan melawan Malaysia. Fokus untuk saingan Piala Asia bawah 23 tahun. Nasihat itu diberikan Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM, Dato' Hamidin Mohamad Amin, yang tidak mahu pemain negara terus dibayangi kegagalan di Sukan C baru-baru ini. Beliau yakin skuad di bawah kendalian Brad Maloney itu mampu melakar keputusan baik sekiranya kekal fokus dan mempamerkan kesungguhan tinggi dalam saingan di Tashkent, Uzbekistan pada 1 hingga 19 Jun ini. Tegasnya, kejohanan Piala Asia bawah 23 tahun adalah misi sebenar skuad muda negara selepas menggalas cabaran di Hanoi, Vietnam. Menurut Dato' Hamidin, pemain perlu tampil lebih baik memandangkan kejohanan pentas Asia ini lebih mencabar. Dato' Hamidin berharap skuad Harimau Muda Negara akan berjuang habis-habisan hingga titisan keringat yang terakhir dalam kejohanan berkenaan. Skuad negara akan berlepas ke Uzbekistan hari ini sebelum memulakan kempen kumpulan C berdepan Korea Selatan pada 2 Jun, Thailand 5 Jun dan Vietnam pada 8 Jun. Kali terakhir Malaysia memenangi ibu segala pingat Sukan C adalah pada edisi 2011 di Indonesia. Kejohanan Silat Dunia 2022 yang bakal berlangsung di Melaka pada Julai ini akan menjadi aksi terakhir buat jaguh silat negara Muhammad Al-Jufri Jamari sebelum bersara. Bagi bekas juara dunia itu, aksi di Melaka harus dimanfaatkan dengan sebaiknya dan berhasrat menamatkan saingan dengan keputusan membanggakan. Dalam kejohanan tersebut, Jufri akan mengubah semula penyertaannya ke kelas E 65 hingga 70 kg berbanding kelas F 70 hingga 75 kg sebelum ini. Saya akan menukarkan kelas kerana baru-baru ini saya pun dah berjumpa dengan Presiden Datuk Wira Cimegat Zulkarnain dan dia pun memohon untuk saya turun balik kelas E. Kerana kelas E ni dia punya, saya dah biasa dengan kelas E ni hampir 14 tahun. So tahun ni saya main kelas F. Jadi kelas F ni ialah kelas yang berat. Jadi dia memerlukan jangka masa yang panjang untuk kita build power dan juga speed. Jadi untuk keserasian saya dalam kelas tu memakan masa. Tapi baru-baru ni saya pergi pun berlawan atas pengalaman yang luas dan juga saya cuba yang terbaik lah. Sementara itu, dia turut mengakui sudah pulih daripada kecederaan bahu kanan yang dialami ketika Sukan C di Hanoi, Vietnam yang menyaksikan dia membawa pulang pingat gangsa. Dalam pada itu, Jufri turut memaklumkan hasrat untuk membuka akademi silat sendiri apabila bersara nanti. Beralih ke perkembangan sukan rugby, Kesatuan Rugby Malaysia KRM bakal menganjurkan kejohanan rugby bawah 19 tahun lelaki kebangsaan bermula 4 hingga 26 Jun depan. Menurut Naib Presiden KRM Fahmi Jalil, kejohanan itu akan menjadi persiapan skuad negara ke kejohanan rugby Asia bawah 19 tahun Division 1 di Singapura. So kalau kita flashback kepada history kita, we were champion Division 2 2019 after the final dengan UAE dan kita layak untuk ke Division 1 pada hujung tahun ni di Singapura. Ada 4 tim kat situ, Malaysia, Singapura, Thailand dan juga Philippines. Pemenang kepada tournament tu akan layak pergi ke main Asia Rugby Championships pada tahun 2023 dan juga World Cup Junior Qualifier untuk tahun 2024 di Uruguay kalau tak silap saya. Either Uruguay ataupun di Argentina.
Beliau terharap kejohanan itu mampu menyelahkan bakat baharu bagi diserap dalam skuad senior Bunga Raya. Sementara itu, kejohanan sama bagi kategori wanita bakal disertai 6 pasukan negeri. Jelas Fahmi, ia juga bertujuan bagi membentuk pasukan rugby 15 sebelah wanita kebangsaan. The one and only top premier team dalam Malaysia, dalam Asia, which is consists Malaysia, Hong Kong dan juga Korea, yang tak ada lagi team 15 adalah Malaysia. So kita ambil langkah ni untuk anjurkan kejohanan ni untuk kita menyertai Asia Rugby Championships wanita. We need to start somewhere next year 2023. InsyaAllah kalau tak ada ramitan, kita akan hantar untuk tournament 15 championship Asia Rugby Division 2. Seterusnya kita kembali bersama Fatih Dayak dan juga Fratul. Silakan. Sebelum kita ke paparan hashtag, sebentar tadi telah masuk waktu solat Fardu Isyak bagi wilayah persekutuan Kuala Lumpur dan kawasan-kawasan yang sama waktu dengannya. Ya, Farah, ini sesuatu yang kalau sekali dengar memang mengejutkan. Seorang lelaki ini mirip pemimpin Korea Utara tapi nyanyi lagu dangdut. Cuba nyanyi. Tak apa. Kita akan saksikan video itu yang dirakam di Sumatera Selatan Indonesia. Kita saksikan. Media sosial menjadi heboh dengan tularnya video lelaki mirip pemimpin Korea Utara Kim Jong-un ini yang sedang menyanyikan lagu dangdut. Lelaki terbabit dilihat memakai pakaian hampir serupa dengan penampilan Jong-un, iaitu jaket dan seluar berwarna hitam selain gaya rambut yang sama. Video ini dikongsi seorang pengguna TikTok dikenali sebagai Mustika. Menurutnya, video tersebut dirakam ketika majlis perkahwinan jirannya. Satu bulatan hitam terbentuk di ruang angkasa China menimbulkan misteri dalam kalangan penduduk sekitar. Ia dirakam di Bandar Chengdu di wilayah Sichuan pada 15 Mei lalu. Bagaimanapun, sebuah syarikat elektrik tempatan tampil memberi penjelasan. Bulatan terbabit sebenarnya adalah asap hitam yang terbentuk berpunca daripada kerosakan beberapa peralatan elektrik. Masih di China, seorang lelaki menyelamatkan seekor burung raja udang yang tergantung disebabkan paruhnya terbenam pada papan iklan. Lelaki bernama Chu itu kebetulan melihat burung terbabit di papan iklan ketika pergi membuang sampah. Jelas Chu, papan iklan berkenaan ialah daripada jenis polystyrene. Burung terbabit tidak cedera dan dibebaskan. Betapa besarnya pahala membantu haiwan. Comel. Baiklah, paparan itu menutup. Berita perdana edisi hari ini, Jumaat 27 Mei. Teruskan amalan menjaga SOP ketika melakukan aktiviti harian anda. Ikuti program inklusif selepas ini dengan itu. Assalamualaikum. Salam keluarga Malaysia.